Kerajaan Persekutuan bertekad untuk mengangkat martabat semua negeri terutama di kawasan pedalaman terpencil dan miskin bandar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, komitmen itu mampu dicapai dengan muafakat dan perbincangan antara pemimpin persekutuan dengan negeri termasuk Sabah dan Sarawak. Perdana Menteri berkata segala keluhan rakyat perlu didengar bagi memastikan apa sahaja keperluan dipenuhi. Bahawa kalau mahu Malaysia memperdaya, siapa sahaja jadi Perdana Menteri, siapa sahaja jadi Menteri, siapa sahaja jadi pemimpin, dia mesti memimpin seluruh rakyat dan bangsa Malaysia. Beliau berucap pada sambutan Hari Malaysia 2024 peringkat kebangsaan di Padang Merdeka, Kota Kinabalu malam tadi. Datuk Seri Anwar memberi jaminan menjayakan Perjanjian Malaysia 1963, MA63 bersama rakan pimpinan dan jawatan kuasa teknikal Majlis Tindakan Pelaksanaan MA63. Saya bernasib baik sebagai pejabat Perdana Menteri. Dua sahabat yang saya menaruh keyakinan penuh, Ketua Menteri Sabah, Surah Haji Ji, Ketua Menteri Sarawak, Premier Abang Tuhari, bermuafakat, bicara dengan terang, tegur dengan baik sebagai sahabat. Rakyat diseru menanam semangat jiwa merdeka dan bersatu hati, membangunkan Malaysia serta menjauhi sikap perkauman sempit serta kebencian. Semangat meraihkan kejayaan Malaysia di pentas antarabangsa wajar diterapkan dalam diri setiap rakyat. Beliau merujuk kejayaan atlet powerlifting negara Boni Bunyi Agustin yang juga anak kelahiran Sarawak menghadiahkan pingat emas negara di Sukan Paralimpik Paris 2024 dan atlet 100 meter lelaki Eddie Bennett dari Beluran Sabah yang menyumbang pingat gangsa.